Selasa saya dah letak lah dalam tu. Okay, right. So 3.4 array. Okay, kita dah belajar dah structure, sequence, selection, looping. Okay, saya dah sebut sebelum ni penting untuk awak betul-betul faham tentang structure looping ataupun repetition. Sebab apa? Sebab untuk nak menggunakan array mesti menggunakan repetition. Eh, so kalau awak tak faham lagi structure repetition tu, nak buat array ni pun mungkin susah nak faham. Tapi one bila awak dah faham repetition, array ni sama macam macam variable juga. Cuma beza dia, kita tengok je lagi eh. So apa tu array? Okay, so untuk hari ni kita nak define array, relate with memory location. Okay. Alright, dia bagi satu senario. Suppose you want to compute the average temperature for 7 days in a week. You might use the following code. Sekejap, saya buka mic tak sehari. Sekejap eh. Ah, okay. Okay, kan? Bisu video tu. Okay. So dia kata kita nak record temperature untuk 7 hari. Kalau tengok program segment ni dia buat apa? Dia gunakan looping sebanyak 7 kali. So dia gunakan for loop. So kalau tengok for loop, ingat eh, for loop dia punya ICU dia dekat statement ni. So ini adalah I dia. Yang tengah ni condition, yang ujung ni update. Okay. So apa yang dia buat dalam loop tu, dalam loop body dia akan read apa nama ni bacaan suhu dia tu eh, dan dia letak dekat variable next dalam bentuk double. Kemudian dia akan sum up semua suhu-suhu tu, so dapatlah total suhu untuk 7 hari tu dulu. Okay. Cuma yang ni kalau awak tengok for loop dia, mungkin awak heran kenapa dia punya apa nama ni, dia punya update dia macam ni. Counter plus plus. Mana main buat ni? Apa maksud dia? Okay. So counter plus plus ni, dia sama macam maksud dia count count plus one. Okay. So sama sahaja. Count plus plus, dia samalah macam count equal count plus one. So sama. So ada dua cara untuk nak tulis plus one ni lah. Okay. Sama ada boleh awak tulis count count plus one ataupun count plus plus. Sama saja maksud dia. So kalau awak jumpa count plus ni, awak tahu lah dia akan tambah satu. Eh? Ataupun dia juga count minus minus pun ada, tolak satu. Biasa kita nak pakai count plus plus lah. Kalau awak prefer nak pakai macam yang bawah ni pun tak ada masalah. So tulis je kat sini, count sama dengan count tambah satu. So pun boleh juga. Okay. Baik. Jelas dulu. So program ni dia buat apa? Dia gunakan looping sebanyak 7 kali. Untuk setiap loop dia akan read bacaan suhu. Dia letak kat variable next. Kemudian dia sum up suhu tu, betul? Kemudian habis loop dia akan bahagi 7. Kita dapatkan average. Betul? Okay. So no problem. Looping ni menjawab apa? Selesai. Kita pun boleh dapatlah average. Tapi sekarang macam mana pula kalau kita dekat sini, let's say you also want to know which temperature are above and which are below the average. So selepas dah cari average, dia nak pula cari apa suhu yang di bawah average, apa suhu yang di atas average. So macam mana? Oh, macam mana? Boleh cari dah. Kalau kita pakai program statement tadi. Kalau kita pakai program statement ni, agak-agak boleh dapat balik tak lagi data dia? Ha, tak kan? Sebab apa? Sebab variable hanya boleh pegang satu value sahaja dalam satu masa. Dalam case ni, variable next ni, dia hanya boleh pegang satu value sahaja. So apa yang kita buat kat sini, kita loop 7 kali, setiap loop dia akan terima satu value, betul tak? Kemudian dia akan sum up.
By the end of loop ni, nilai next adalah nilai suhu pada value pada loop dah terakhir, betul tak? So suhu dekat loop yang sebelumnya dah tak ada. Betul? Betul tak? Nampak tak? Faham tak? So kalau kita nak ambil balik suhu sebelumnya dah impossible. Sebab dia tak simpan suhu yang sebelumnya. Ingat, variable hanya boleh pegang satu value sahaja dalam satu masa. Ubah-ubah boleh. Macam begini pun kita ubah-ubah lah value dia kan. Loop pertama nilai lain, loop kedua tarik nilai lain pula. Eh? Okay. So, macam mana kalau kita nak cari balik suhu-suhu yang kita input tadi? Tak boleh lah kan? Yeah. So, sekarang di sinilah fungsi dia kita gunakan array. Okay. Sebab apa array? Dengan kata mudahnya, array ni dia adalah variable yang boleh pegang banyak value. So dia bukan satu macam variable biasa, tapi dia boleh pegang banyak value. Okay. Contoh kalau macam tadi, variable next untuk temperature tadi, dia mungkin boleh pegang 7 value sekaligus. Dan kita boleh tengok balik value-value yang sebelumnya. Ya, kita array ni kalau dalam bahasa Melayu dia apa? Tata susunan. Saya banyak dulu dia punya tata susunan bahasa Melayu. Okey. Maksudnya kita simpan data tu dalam satu kita macam a collection of data daripada jenis dan daripada jenis yang sama lah. Tu maksud dia eh. A name list of data item that all have the same type. Dalam contoh tadi mungkin kita akan simpan array untuk simpan suhu. Dan kita setkan dia boleh simpan sehingga 7 value. So bila kita nak cari balik data yang mana yang selepas yang below average or more than average, cuma tengok balik saja, betul tak? Sebab dia tak hilang. So itu kelebihan array. Dia boleh hold multiple value. More than one value eh. Alright. Okay, so array can hold multiple value of the same type simultaneously. Dia boleh simpan lebih dari satu value tapi mesti data type yang sama lah. Kalau integer, integer lah. Kalau double, double lah. Dalam masa yang sama. Dalam masa yang sama tu dia boleh simpan banyak value. Okay. So kalau kita gunakan array, kita boleh simpan data tu. So waktu kita execute program tu lah. Once bila kita dah close kita punya running output tu, habislah. Unless awak kena save lah dia punya ni. Yeah. Output dia. Alright. Jelas ya? Eh? Boleh faham apa tu array? Boleh ya? Eh? Okay, good. So array adalah dia boleh, dia sebenarnya dia macam variable tapi variable satu value sahaja. Array boleh simpan lebih dari satu value dalam masa yang sama. Okay? Alright. One dimension, saya duduk dia. Nak tulis kat sini senang. Okay, so one dimensional array is an array in which the element are arranged in list form. So dia array ni pun dia ada banyak. Dia ada one dimensional, two dimensional, three dimensional, macam-macam lagi lah. Okay, setakat syllabus kita dia kalau macam one dimensional sahaja. Maksudnya array ni dia hanya ada satu sahaja, dalam tu tak ada array lagi. Kalau two dimensional punya dalam array ada array lagi. Contoh. Okay. So array ni sebenarnya macam mana? Kalau konsep, kalau variable kita kata, okay katalah variable ni apa? Variable ni number. So dia hanya boleh pegang satu value dalam satu masa. Kalau kita masuk value baru, dia akan override ganti dengan yang baru, betul? Tapi kalau array, dia macam katalah kita declare array, nama dia number, jenis dia integer, size dia 5, contoh dia. So maknanya dia ada 5 tempat untuk simpan value. Itu maksud dia. Okay, so kita pun simpan lah. Katalah data kita simpan macam tu. Okay, so ini adalah array number. So array dia pakai simbol ni. Eh? Maksud dia array ni dia boleh pegang 5 different value dalam satu masa, maksimum lah. Tapi kalau ada satu saja pun boleh. Tapi maksimum 5 value dalam satu masa. So anytime kita boleh retrieve balik data-data ni. Berbeza dengan variable tadi hanya satu sahaja. Boleh faham tak? Itu konsep mudah array. Ya, yeah, macam itulah dia. Maksudnya dia adalah variable yang ada banyak banyak laci untuk simpan data. Macam itulah. Okay. Apa function array? Macam tadilah kita nak retrieve balik kita punya value. Yeah. Alright. Ada soalan nak tanya dulu? Untuk array, boleh faham apa tu array?
Belakang boleh? Jiran saya ada. Ada tak? Baik. So, first thing, sekarang kita nak guna lah. Kita dah faham array. Macam mana kita nak create, nak gunakan array. Okay. Pertama sekali, kita kena declare dulu. Sama macam kita declare. Variable pun kita kena declare, tahu tak? So, array pun kita kena declare. Yeah. So, cara nak declare array macam ni lah. Format dia, data type. Jenis data type macam integer, macam variable juga. INT ke, integer, double ke, string ke, char ke, terpulang. Kemudian dia ada simbol ni. Bracket kotak ni. Buka tutup macam tu. Okay. Kemudian nama untuk array tu. Array name. Okay. Array name ni juga dia adalah sebahagian daripada identifier. Maksudnya dia ikut syarat penamaan identifier. Tak boleh ruang kosong. Tak boleh start dengan number. Tak boleh reserve word. Semua-semua tu lah. Jelas eh? Kemudian semicolon. So itu cara kita nak declare array. Beza dengan variable dia ada yang ni lah. Okay, ada simbol tu menunjukkan bahawa dia adalah array. Okay. So data type can be any data type. All element in array will have the same data type. Right. Bila kita declare dia sebagai array ni integer, maksudnya semua data dalam tu hanyalah integer. Kalau double, double. Itulah seterusnya. Right. Okay. Array ni dia sebutkan sebagai objek lah. Maksudnya kita create objek untuk array dan mesti bagi nama pada dia. Sebab tu kita ada array name ni. So dia boleh apa-apa nama lah. Tapi kena ikut penamaan variable, penamaan identifier macam cakap tadi. Okay, contoh. Double jenis dia. Kemudian my list nama dia. So kita tahu dia akan create satu array nama my list jenis double. Jelas eh? Okay. Ni pun sama lah. Okay. Dia cakap balik lah. For example, the following code above declare variable my list that reference an array of double element. Okay. The declaration of an array variable does not allocate any space in memory for the array. But dalam waktu kita declare ni, sebenarnya kita tak allocate apa-apa memory dia punya location lagi lah. Cuma bagi tahu saja dulu. Location ni kita kena buat dekat, kita kena tambah size dia nanti. Okay. Okay, so declare. The number inside the bracket is the array size declarator. It indicate the number of elements or value that array can hold. So dalam bracket ni nanti kita akan letak dia punya size dia lah. Okay. Tapi bukan kat sini, dekat dia punya ni nanti. Sekejap, kita tengok lepas ni ya. So, dari segi size bagi array tu pula, maksud dia size bagi setiap ni. Setiap benda ni, size bagi setiap kotak ni, bergantung pada data type je lah. Kalau kita ambil array tu integer, dia akan allocate sesuai untuk integer. Kalau double, sesuai untuk double. Based on dia punya perpuluhan tu, perpuluhan dia. Boleh faham ya? Tu size dia. Dia punya size untuk setiap satu tu lah. Okay. Ni contoh kalau variable, kalau array untuk integer, maksud dia enough memory untuk hold integer sampailah punya maximum size dia. Begitu juga untuk double dan char. Eh? Okay. Tadi kita baru, seterusnya tadi kita declare, sekarang kita nak create dia. Baru kita create array. Eh? So nak create array ni, di sini baru kita nak bagi size pada array tu. Eh? So, sebelum nak create, kita kena, apa nama ni, you cannot assign element to an array unless has already been created. Kita tak boleh nak letakkan value dalam array tu lagi, selagi array tu tak, kita tak create lah. Itu apa common sense lah. Benda tak create lagi, kita kena guna tu lah. Maksudnya kita kena declare, create dulu, then barulah kita boleh nak masuk data ke, nak access, ambil data daripada array tu. Okay. So, after declaring array, we need to allocate memory for storage array item. Nak bagi dia punya ni lah, berapa size dia dan sebagainya. So, untuk, ni buat dia punya ni. So, untuk dia punya create, kita nak create array ni, ataupun kita instantiate array object, dia macam ni lah. Syntax dia, array name,
equals new, kemudian apa data type dia, kalau integer, integer, kalau double, double, kemudian dalam ni size dia, so kat sini size array tu, dalam bentuk number lah, berapa, 8 ke 7 kalau ikut size kita nak. Okay, ni array name. Kalau tadi kita create tarikh tadi, kita integer, kemudian array name saja, betul tak? Yang tu kita declare array tu, sekarang kita nak create array tu. Boleh faham? Result telah declare dan create. Faham tak? Okay, tapi kita boleh combine benda ni dalam satu statement. Tengok, sebenarnya dengan tujuh. Okay, so apa yang statement ni buat, dia akan create balik array dengan nama yang kita dah declare tadi, berserta dengan data type dia dan size dia. Okay, yang new ni memang dia kena ada lah. Maksudnya dia nak create new array lah maksud dia. Eh? Sama lah macam awak nak create new scanner kan. Berkataan new tu lah. Eh? New scanner object tu. Okay. It create an array using new data type. Kemudian new data type dia dan apa size dia. Kemudian dia juga akan assign reference. Assign reference ni dia akan assign kita kata index. Rujukan bagi array tu. Okay, saya tengok akan ada seterusnya. To store data, we must instantiate an array object. The general form to instantiate, to create lah. Eh. So, ini yang tadi jugalah. Array name, new data type. Contoh katalah kita dah declare tadi array nama apa? Number. So, num sama dengan new integer. Kemudian dalam ni size dia. Katalah 7. So, 7 macam tu. So, jadi katalah 6 sama dengan new integer, kemudian size dia 7. Macam tu. Tapi sebelum tu di kat atas kita dah ada dah. Kat atas tu kita buat apa? Kita dah integer sebelum tu sebelum kita create, kita kena declare dulu integer array, kemudian dia punya nama yang sebelum tadi kan. Ha. Ataupun kita boleh combine dia. Okay. So ni dia punya, ha, ni contohlah dia pakai array nama my list. Ni nama array tu. Jenis dia double, size dia 50. Maksudnya dia boleh pegang 50 value. Maksudnya kalau kita nak bayangkan array ni macam laci-laci tadi, dia ada 50 macam tu. Setiap satu boleh letak satu value. Jenis dia double. So maknanya nombor berpuluhan. Okay. Baik. Array must be declared and created before they can be used. Ha, sama jugalah common sense. Sebelum kita cakap tadi, sebelum kita nak guna array tu, kita kena declare dan create dulu. Samalah variable pun, awak kena declare dulu baru boleh guna, betul tak? Ha, kalau tak, nanti dia keluar error. Unidentified variable dia ada. Memang macam tu. Baik. Okay. So, syntax yang ni, dia combine sekaligus antara declaration dan instantiation tu, kita create array tu. So, kita boleh combine sekaligus, tak perlu buat dua statement. Kalau dua statement, macam yang ni lah, ni dua statement. Yang ni dia gabung. So, dia terus jadi data type, simbol untuk array tu, kemudian nama array, new data type, size. So, contoh macam ni lah, double, array my list equal new double, kemudian size dia. Ha, lepas tu dia ada semicolon. Okay, so apa yang kita buat sekarang ni, kita combine, kita declare dan create terus kat situ. Boleh faham tak? So kalau awak tengok statement ni, awak tahu apa yang dia buat sekarang, dia declare satu array nama my list jenis double, dan dalam masa yang sama dia create array tu dengan size 50. Tu maksud dia. Maksud size 50 ni, dia ada 50 tempat, 50 value yang dia boleh pegang. Okay, baik. So, apa yang, ni contoh sendiri lah. Double my list, new double 50. Ni sudut tani ni. So, this statement declare an array variable my list. Create an array of 50 element. Okay, setiap satu kita kata macam location dalam array ni kita bagi element. Okay, kita kata lagi array tadi ni. So setiap satu ni kita sebut sebagai element. Okay, so dia ada 50 element, 50 size dia. Size dia 50 element.
Dan setiap satu elemen ni dia ada dia punya rujukan dia, address dia. Lepas ni kita akan jumpa. Tapi address dia senang saja. Address dia dia bermula dengan kosong. Kosong, satu, dua, tiga dan seterusnya. Okay. Baik. So assign reference. Okay. So sekarang ni apa yang dia buat? Sekarang ni dia declare my list. So the following are all valid array declaration. Untuk nak declare array, mesti lengkap lah declaration dia. Mesti ada semua benda ni lah. Kalau tidak, dia error. Okay. So contoh yang pertama ni, float temperatures equal new float 100. So lengkap. Dia ada type kat sini. Nama, kemudian new ada. Kemudian yang ni dia punya type dan size. So lengkap. Okay. Begitu juga yang bawah-bawah ni. Boleh? Long ni apa? Data type juga. Tapi dia adalah nombor integer yang boleh size dia panjang. Kalau integer size dia kecil sikit. Kalau long dia lebih panjang. Eh? Tapi kita pakai cak integer je lah. Alright. Ni kita tadi. Baik. Tengok contoh eh. Integer mark new integer 3. So apa yang kita faham kat sini, dia akan declare, dia akan create, declare satu variable, satu variable, array variable nama mark jenis integer dengan size 3. 3 elemen dia. So kita bayang macam 3 kotak macam ni. Dan rujuk ni kita buat elemen 1, elemen 2, elemen 3 macam tu lah. Tapi rujukan dia, index dia, index ni rujukan elemen tu. So rujukan ni dia bermula dengan kosong. Maksud dia kalau kita kata dekat sini error tu size dia 3. So dia punya rujukan indeks dia adalah daripada 0 sehingga 2. Kalau array tadi size 50, maknanya dia punya indeks dia adalah 0 sehingga 49. Bilangan still 50 sebab tapi dia mula dengan 0. Kenapa mula dengan 0? Wallahualam, saya tak tahu. Orang yang create jawapan dia size 0. Mula dengan 1 lah, senang kan? Tak tahulah kenapa. Mungkin ada sebab dia kot. Okay. So ingat Elemen still kita kira 1, 2, 3 macam biasa lah. Tapi dia punya index ataupun kita kata address dia, dia bermula dengan kosong. So kalau kita kata apa index terakhir untuk array dengan size 100. So index terakhir dia 99. Apa index untuk elemen 66? Tolak 1. So index dia adalah 65. Address dia 65 tapi dia elemen ke 66. Macam tu, oh, maksud dia faham tak? Alright, good. Okay, so inilah yang berlaku bila dia declare array. So array memory allocation. Berbeza dengan variable, variable dia cuma sediakan satu ruang untuk simpan data. Tapi kalau array dia akan simpan ruang tu based on size dia. An array is a list of value. Each value is stored as a specific number positioned in the array. So bila kita nak letak value pada array ni, kita kena assign location untuk value tu. Contoh tadi kata-kata, letak nilai ni dekat index 0, so dia akan masuk dekat elemen yang pertama. Letak dekat index 1, so dia akan masuk dekat elemen kedua. Dia macam pening sikit sebab dia nilai dia, nombor dia lain-lain, tapi ni tolak 1 je. Okay. Soalan dia tanya tu. Dia tanya elemen ni index berapa? Kalau tak faham dah pening lah. Dia bagi yang sama, salah. Sedangkan tolak 1 je. The number corresponding to each position is called an index or subscript. Index always begin at 0. Memang-memang akan mula kat kosong. Maknanya kosong sehingga maksimum size dia. Maksimum size untuk index boleh. N tolak 1. N tu adalah size array. Di mana? Okay, so kalau dalam awak statement ataupun kita tulis array ni my list dalam square bracket kosong, maksud dia, dia refer kepada
elemen pertama dalam array my list, which is index dia adalah index kosong. Boleh faham? Kalau my list satu, maksudnya dia refer kepada elemen kedua dalam array itu, tapi dia punya address dia adalah satu. Bukan satu ni maksudnya elemen satu, bukan. Elemen dia adalah plus one pula. Boleh faham tak? Haa. Boleh faham tak? Okay. So, yang ni dia punya index eh. Okay. So yang ni dia cuma remember array indices, index dia begin dia 0. Never start with 1 or any number other than 0. Ini memang kosong, ingat dia tengok tu. Okay. So ni, so memory location ni bukan macam ni lah. The figure shows an array of integer and index that correspond to each position ataupun each element. Okay, so contoh kalau array ni kalau tengok dia ada berapa? Dari kalau tengok index ni kosong hingga 8. So kalau index terakhir 8, size dia 9 kot, tambah 1. Kalau size dia dihabang 9, index terakhir dia 8. Jelas eh? Okay, kalau tengok pun kalau kira dia ada 9 kotak tu, betul tak? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, kau betul-betul dah. Okay. So, yang atas tu adalah index, yang bawah tu adalah position atau elemen dia. Okay. Kemudian yang bawah ni adalah dia punya elemen je lah. Elemen tu benda dalam tu lah, sorry. Elemen tu adalah benda dalam position tu. Okay. Maksudnya apa value yang dia pegang, tu maksud dia. Alright. So, kalau dia kata store at index 4, maksud dia index 4 adalah lokasi kelima. So kalau lokasi kelima kita akan baca daripada depan, so inilah dia. So dia punya elemen dia adalah 75. Dapat eh? So kalau kalau dia bagi senarai array, dia tanya what is the element in index 7? So kita akan tengok kat kotak ke 8. Tentu maksud dia. Eh? Okay. Alright, exercise. Consider the following declaration. Double array salary, new double 10. Okay, identify the following. Array name. Good, salary. Array size. 10. Data type. Double. The range of value for the index. 0 sehingga 9. Good. Ah, malu. Okay, contoh exercise yang kedua, identify errors. Cari salah pula. Lalu cari salah ni senang. Betul tak? Lagi cari salah orang. Nampak je kan? Tapi nak cari salah dalam programming pun susah juga tu. Soalan yang akan terluar, cari error dalam coding. Awak kena tengok setiap satu dia punya titik apa semua nak tengok. Eh? Tu kena, kena banyak buat latihan. Bila banyak buat latihan, insyaAllah awak boleh dapat benda tu. Tengok betul salah lah. Dari tu boleh tengok salah ni. Ni grammar titik tak ada, ni tak ada semua benda semua nampak. Eh? Okay. So yang pertama. Yes. So new bukan list kat situ kan? Patutnya size. Eh? Malah. New size bukan list, bukan nama kat situ. So yang ni patutnya new integer. Final integer size 100. Apa pula ni? Salah. Tak salah, betul. Statement tu betul. Statement tu tak error. Kalau statement pertama tadi ada error. Dia terang, dia tak boleh error. Tapi statement kedua ni tak error. Sebab apa? Sebab itu adalah declaration untuk constant. Dia declare satu constant, nama dia size, jenis integer dengan value 100. Betul tak? Betul tak? Nanti dalam cerita tak lah sebab dia tanya dari declaration. Boleh? Alright.
Oh, dia sambung bawah dia. Okay. So, double list, new double size. Pertama, salah dari segi apa? Yang ni integer. Yang ni double. Dah salah. Kemudian, yang ni salah sebab apa? Patutnya, kau rusak. Dalam tu adalah number. Value. Letak apa-apa value, number. Okay. Alright, see. Integer, num list. Integer, array, num list. New integer. Ha, 0.9. Cara ni salah. Letak satu value saja, 10. Bukan tak index dalam tu, letak size bilangan dia. Bilangan element. Kemudian, string. Name, new string, 20. Betul salah? Betul salah? Apa salah? String, tolak string S rusak. String S rusak. Okay. Score double, new double. Salah apa? Data type score mana ada? Okay. Dan dekat yang kedua ni, ini salah sebab. Sebab yang ni adalah reserve word. Reserve word untuk type. Kita tak boleh guna reserve word sebagai nama. Boleh faham ya? Okay. Alright. So, initializing tadi kita declare dan create. Dia dipanggil instance sheet. Dengan kita declare dan create location untuk array tu. Sekarang initialize. Initialize ni macam kita nak bagi value dekat dia. Macamlah kita initial variable. Contoh buat i sama dengan 1. Macam kita assign value pada i tu. Macam tu lah maksud dia. Dapat eh? So macam mana kalau kita nak bagi value pada array. So kita boleh create dan terus bagi value dekat dia. Also known, can also be, array can also be initialized like standard variable at the time of your declaration. Dan kita declare dan bagi value terus. Bagi dia punya item dalam tu. Hope value dia. Okay, known as array initializer. Which combine declaration, creation and initialization. Bagi value terus. Okay, so contohnya macam ni. Data type. Kemudian array name, kemudian kalau tadi kita just letak type dengan dia size tu lah. Sekarang ni kita assign terus dia punya list of value dalam tu. Tapi dia guna bracket, curly bracket dan separate by ni lah, apa nama ni, comma. Contoh integer, array mark, kemudian instead of kita tadi kita buat new integer size 3 tu. Nanti kita bagi, tapi yang ni dia sama juga. Dia akan terus instantiate size tapi based on element dalam ni. Maksudnya dalam ni sekarang dia ada 3 value, setiap matematik dia akan create array ni setiap 3 tu maksud dia. Dan dia akan assign terus 41 pada index 0, 67 pada index 1, 81 pada index 2. Itu maksudnya kita initial terus value dekat declaration. Boleh? Maksudnya sekarang ni selepas statement ni, array kita dah create dan dah ada value dalam tu. Boleh faham tak? So kalau kita refer balik value untuk index 0 maksudnya 41. Value untuk index 2, 81. Macam tu lah maksudnya. Dapat kan? Alright. So dia akan create and initialize array of integers of the length 3. In this case, not necessary to use the new operator. So, tak payah tulis new lah. Terus assign sahaja. Tapi dia guna curly braces bukan square bracket biasa tu. Dan antara elemen tu kita comma. Okay. The method of assigning value is as follow. Ni macam penangan balik lah. So apa maksudnya sekarang ni, dia akan create array mark dengan 3 vector tu. Kemudian dia terus masuk value macam sekat tadi, 41 dekat index 0, element ataupun position pertama dan seterusnya. Okay.
Kau berapa jam? Oh, ada lagi masa. Sama ke ni? Ah, okey. So, yang ni mana kita nak refer dia punya elemen dia lah. Nak refer untuk dia punya data dalam hari. So, kita nak refer dia, kita just contoh macam ni lah. Maknanya, kalau mark, kemudian square bracket dalam tu ada number index, dia refer kepada index tu. Kalau kosong, index, index kosong, dia kasi pertama. So, dia akan, kalau kita refer tu, value dia sekarang kan 41. Mark index 1 adalah 67. Mark index 2 adalah 41. Begitulah sebelumnya kalau ada style lagi. Okay, each value is stored in memory accessible to the use of substring. Substring yang dalam ni lah, index tu lah. Each memory hold the memory address. So, setiap tu dia, memory address memang unik lah. Jadi dia ada index tu. Okay. Example, value 9 has been stored in substring 0. Dia kata 9 dia simpan dekat index. Satu tu index lah. Satu dia kosong. Maksudnya dia duduk dekat lepas yang pertama lah. So, kosong tu index tu lah address location dia dalam array tu, dalam memory. Itu maksud dia eh. Baik. So, selain daripada cara kita initial dekat declaration macam ni, kita juga boleh assign one by one. Jadi dia assign sekaligus. Kalau macam ni memang dia akan assign terus 3. Kalau awak nak assign 10, awak letak 10 dalam tu, 10 elemen. So dia akan buat array size 10. Okay? Dan dia akan masuk location ni ikut index number dia. From start dengan kosong sampai lah habis. Ataupun boleh guna kaedah macam ni. Maksudnya kita assign one by one. Data type, kemudian dia punya index equal apa value dia. Ni single lah satu-satu. So masuk sekarang ni my list kosong equal 5.6. So sekarang ni kita assign value 5.6 dekat index kosong array my list tu maksud dia. Boleh? Keluhan tak? Begitulah yang lain-lain tu. Jelas? So anytime kalau kita refer balik index kosong dalam array my list ni, itulah value dia. 5.6. Boleh? Dan value dalam benda ni boleh berubah. Bukan ada fit tak fit. Dia boleh berubah. Kalau kita ubah, katalah tiba-tiba dalam program saya ubah pula. Saya tulis my list kemudian kosong sama dengan 10 pula. Maknanya, kalau jumpa pula statement ni, automatic dia akan ubah value dalam index kosong ni kepada 10.0. Maksudnya, kita assign baru pula. So value dalam benda ni boleh berubah. Tapi dia pernah satu value lah satu masa dalam elemen tu. Alright. So penggunaan index ni penting untuk kita nak assess dia punya value dalam elemen tu dalam array tu. So array indices 0 0 base. Ah, ni dia orang lain lah. Maknanya size dia tolak 1. Daripada 0 ke 10, 0 hingga 9. So from 0 to array name.length negative tolak 1. Negative tolak 1. Baik, apa maksud array name.length tu? Okay, array name.length tu maknanya dia nak refer kepada size array tu. Length ni maksud dia, katalah kita ada array okay, 4. So maksud dia length dia ni 4 lah. Itu maksud length tu, size dia. So kalau mylist.length maksud dia, dia refer kepada size my list tu lah. My list tu kalau 4, 4 lah dengan value length tu. Boleh faham tak? So dekat sini my length tu array name.length tolak 1, maksudnya size tolak 1 lah. Kita nak tahu dengan index maksimum dia tu. Maknanya size array tolak 1. So kalau kita nak refer dia punya, katalah awak create array, awak tak ingat size dia berapa kat atas tu kan. Tapi nak refer balik size dia, tu kita pakai yang tu lah. Array name.length. Itu size dia. Dia faham kan? Harap. Bagi kuyu pun mata. Okay, for example, my list 9.
Ready? Okay. So sekarang size dia 10. So kalau kita tulis statement my list dot length, maksud dia, dia refer kepada 10 tu lah. Nilai 10 tu. Boleh buat tak? Okay. So, ni samalah. Ulang balik tadi juga. Kita nak refer kepada dia punya setiap satu location dia. So, my list sekarang dia ada 10. Ni dia buat kotak vertikal sama juga lah. Orang nak buat kotak ke bawah ke juga. So, dia start dengan index yang pun tadi punya elemen pertama ni, index kosong. So, maksimum dia adalah 1-1. So, 9. Jelas kan? So, elemen value dalam index 5 sekarang ni, index 5 macam kita tengok nombor dalam ni. Bukan bilangan kotak 5. Index 5, position dia 6. Betul tak? Tengok ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kat sini, 6. Betul? Ha. Ingat, kalau nak tengok location, index plus 1. Okay? Kalau dia bagi elemen, nak tengok location, tolak 1. Boleh faham kan? Dah nak tengok location, nak tengok index. Dia bagi location, nak tengok index. Nak tolak 1. Alright. So, array then. Array is an object. Therefore, to store data, the array object must be instantiate. Maksudnya, kita bilang, kita declare kan? Create size untuk dia. Associated with each array has been associated. For which memory has been allocated to store data, there is a public instance variable length. Baik, maksudnya bila kita instantiate array itu, automatic dia akan ada nilai untuk length tu lah, sebab ada size tu lah. Itu maksudnya eh. The variable length contain, contain the size of the array. Array are fixed length. So array ni dia punya size memang kena tetap. Sebab tu bila kita nak instantiate array itu mesti bagi tahu value dah, tak boleh declare array yang tak ada size. Okay. Dan size array tak boleh berubah lah. Once kita declare dia 10, so sampai ke sudah pun dia 10 size dia. Tapi value tak sebenarnya penuh. Boleh faham tak? Mungkin kita declare array size 10 tapi kita isi 2 tempat saja. Itu tak ada masalah lah. Maksudnya untuk elemen yang lain-lain tu tak ada value lah, kosong. Tak kosong, ni no value. Jelas kan? Kosong tu ada value, no value. Tak ada ni. Okay. Nah, ni contoh kalau array ni dia kata okay, int.dx equal item.length. So array ni nama dia item. Okay. So kalau tengok item.length akan refer kepada size array tu. So nak tahu size array, tengok index terakhir tambah 1. So size dia adalah 10. So bila kita kata x equal item.length, maksud dia nilai x akan ambil apa? Value yang sama dengan size array tu. So nilai x lah jadi 10. Boleh faham tak? Faham? Ni baru nampak muka macam kok pun kan. Sebelum ni senang kot. Okay, tak susah pun sebenarnya array ni. Awak kena faham konsep macam mana kita nak create, nak guna array ni dulu. Lepas tu bila kita nak tulis array, dia sebenarnya dia pakai looping saja tu je. Okay, dia akan pakai konsep looping. Cuma kena faham macam mana kita nak create dan assess array tu. So bila sebut array scan-scan index ni, awak tahu kat mana benda tu. Okay. Apa yang kita boleh buat dengan array? Masa yang cakap tadi, kita boleh pergi balik value tu anytime. Betul tak? Kita dah input semua data dalam array tu, nak guna balik, tag je alamat dia. Array name dengan location. Dengan nama index. So dapatlah value dah. Betul tak? Kita boleh guna. Awak download daripada drive lama tu macam mana? Maknanya hidup dia cepat kan?
Sebab size dia memang 100 meg, tengok 100 lebih size dia. Ha, tengoklah saya akan cuba buat dalam YouTube tapi dia apa unlisted. Untuk awak je. Unless kalau awak nak promote, boleh juga lah. Kalau awak dapat apa, apa goal play button. Okay. So ingat basic operation untuk array tadi, mula-mula kita kena pertama kali declare and initialize. Declare and initialize, kemudian sebelum tu kita declare instantiate. Declare dengan create, kemudian initialize bagi value kat dia. Kemudian barulah kita boleh buat apa, kita boleh read data, boleh sort data, boleh compare dan sebagainya. Contoh, katalah tadi yang suhu yang mana tadi kan, suhu 7 hari tu. Kita nak cari apa maksimum, suhu maksimum di kalangan 7 hari tu. So kita boleh compare antara setiap elemen tu, betul tak? So dapat mudah kan bila pakai array. Kalau tak pakai array, macam mana nak compare tu soh? Awak akan buat assignment guna array ni, so kenapa kita faham? So kita boleh read data, storing output, find larger, smaller, semua boleh buat gunakan array. Each of these operation require ability to step through the element of the array which is easily accomplished by using a loop. Baik. So macam saya cakap tadi, kita nak assess array ni, kita nak manipulate array ni, kita akan menggunakan structure looping. Sebab apa looping? Kenapa tak pakai sequence saja? Boleh nak pakai sequence. Tapi kalau array tu ada 100 elemen, awak nak assess setiap satu elemen kena buat 100 apa nama ni, 100 statement, betul tak? Katalah array tu nama mark, size 100, so mark kosong, mark 1, mark 2, sampailah mark 100, mark 99 tu nak access dia, betul tak? Tapi bila kita pakai looping, kita buat dia 100 loop based on bilangan size array tu, dan kita boleh refer pada address array tu based on bilangan loop kita. Betul tak? Dengan syarat awak kena buat loop tu start dengan kosong lah. Cuba tengok contoh kan. Contoh dia sekarang ni, dia kata list ni size dia 100. Array list size 100. So kita tahu dia punya index dia 0 sehingga 99, betul? So dia punya address dia adalah list bracket 0, maksudnya elemen pertama sampai list bracket 99, data dia punya data dalam dunia location set 1 tu. Kalau kita nak pakai sequence, nak access setiap satu kena tap 100 kali benda tu, which is dah buang masa. Kalau nak input pun kena tap 100 kali, betul tak? So kita pakai looping, kita set supaya dia ulang-ulang dan dia akan buat untuk setiap elemen tu. Cuma tengok ni okay, ni dia pakai for. So nampak tak kat sini? For i sama dengan kosong, so initial value untuk loop ni dia pakai i. Nak pakai apa pun tak apa sebenarnya, tapi mesti initialize dengan kosong. Sebab apa kosong? Kenapa tak 1? Kenapa tak 10? Paling kurang kenapa tak 1 lah, kita selalu tak 1 kan. Kalau sebelum ni kita pakai 1 boleh, tapi untuk ni tak boleh. Sebab apa? Sebab kita nak dia sama dengan number index. So number index mula dengan kosong dan stop dekat maksimum tolak 1, betul tak? Kalau 1 sampai 9 stop dia. So kalau awak start dengan 1, awak dah tinggal index pertama dan awak akan terlebih dekat 1 index nanti. So kita start dengan 0. Dan dia punya condition dia, kalau awak tengok kat sini, dia akan maksimum dia sehingga size location tu. Okay. Size location maksud dia apa ni? Kat sini dia pakai list.length. Tadi saya kata list.length ni apa? Dia refer kepada size, size array tu. So tadi kita declare array ni 100. So dia akan selagi i kecil dari 100. Nampak tak dia pakai, dia tak pakai equal, dia tak pakai equal or less. Sebab 100 tak termasuk. Kenapa tak termasuk? Sebab index kita sampai 99 je. Walaupun saya ada 100, sebab saya 100 index 99. Betul tak? Elemen 100, index dia 99. Still kita loop 100 kali juga. Cumanya kita start dengan kosong sampai
Okay, tak apa tadi. Baik. So dia punya, kita set loop kita sekarang ni supaya dia ikut sama dengan number index. Bermaksud dalam setiap loop kita boleh assess nombor pada index tu, betul tak? Contoh dekat sini. Okay. Contoh dia console.next integer. Ini dia buat apa? Dia input ni. Okay, dia input dekat, dia akan masukkan input dekat elemen which is kalau kita masuk first loop, I ni kosong, betul tak? Betul tak? So loop pertama, I tu kosong. So bila dia jumpa statement ni, apa yang dia buat? Input yang dia terima, dia akan letak dekat index kosong pada array list. Masuk loop yang berikutnya, satu pula. Sampailah yang terakhir. So dapatlah, kita boleh terus input dekat semua elemen dalam tu tanpa perlu ulang banyak kali. Kalau 100 tak payah buat satu ya. Sebab tu kita pakai looping untuk nak access dan kita nak kata-kata kita nak manipulate kita punya array. Boleh? Okay, so yang ni kita akan sambung nanti. InsyaAllah hari Sabtu kita akan sambung dari sini lah. Ada apa nak tanya sampai sini? Oh, dia tengok ada masalah. Alright, so, itu saja.